Sudah bangun? Ada, stamping. Boleh. Uh, saya akan panggil Pasir Putih selepas itu uh, Parit Sulung. Kemudian Menteri menjawab. Yang lain itu minta maaf ya, Muhammad. Stamping ya. Stampin. boleh ya? Lima minit. Dungun. Dungun <laughs> dulu. <Dunungun. laughs> Terima kasih. Um... Datuk Seri uh, Pengurusi dan mengizinkan saya untuk mengambil bahagian dalam perbahasan peringkat jawatan kuasa ya, perdagangan dalam ya. negeri, koperasi dan penggunaan. kepenggunaan. Uh, pertama dalam butiran P 13005 pembangunan koperasi. Kerana koperasi seluruh negara uh, dilaporkan ada lebih daripada 13200 buah dan uh, ada koperasi yang maju berdaya saing dan mampu memberikan uh, pulangan modal yang besar kepada ahli-ahli koperasi yang menyertai pelaburan yang dilaksanakan uh, yang saya bahagikan kepada koperasi yang sehat ada koperasi yang sakit uh, yang hidup segan mati tak mau dan uh, Apakah usaha, usaha bagi memulihkan koperasi yang tenat dan sakit ini? Yang ketiga ada koperasi yang mati, yang tidak beroperasi dan uh, usaha, usaha yang diambil oleh pihak kementerian untuk melihat kepada permasalahan sebenar yang berlaku kepada koperasi yang telah mati ini yang terpaksa ditutup supaya tidak berjangkit kepada koperasi-koperasi yang uh, sakit dalam koperasi yang uh, maju ini sektor pembinaan biasanya mendatangkan pulangan yang besar kepada koperasi yang menyertai sektor pem, uh, melibatkan perumahan tapi dalam suasana hari ini bagaimana koperasi akan meneruskan usaha-usaha kerana kita melihat jumlah rumah-rumah yang tidak dapat dijual yang menyebabkan bagaimana pihak kementerian uh, merancang untuk memberikan uh, nasihat kepada koperasi-koperasi yang menyertai sektor ini yang walaupun merupakan koperasi yang maju dan berdaya saing. Di antara yang saya nak uh, minta supaya diberikan perhatian ialah kepada dua koperasi uh, iaitu koperasi tentera dan juga koperasi polis uh, supaya diperkasakan. Kerana kita dapati ada anggota-anggota tentera setelah mereka pencin ataupun anggota-anggota polis setelah mereka pencin terpaksa bertugas tidak menikmati hari-hari tua mereka pencin kerana uh, pulangan daripada apa yang mereka dapati dari pencin mereka tak memungkinkan mereka untuk uh, terus uh, menikmati hari dengan tidak bekerja maka terpaksa dicari kerja lain. Oleh kerana itu ada korporasi-korporasi uh, yang memberi pulangan yang besar dalam uh, apa yang mereka boleh peroleh daripada hasil 10% ada yang beri dividen untuk setahun menunjukkan bahawa kalau kita perkasakan uh, kooperasi polis dan tentera ini sekurang-kurangnya yang boleh memberi pulangan kepada anggota-anggota tentera dan polis setelah mereka kerana ada uh, sedikit sumbangan daripada usaha-usaha yang dilakukan melalui kooperasi mereka. Uh, saya juga ingin untuk uh, merujuk jika boleh uh, kementerian uh, mem berikan satu directory uh, kepada jumlah koperasi yang ada yang masih aktif supaya saya difahamkan di tiap-tiap parlimen ini biasanya ada pegawai-pegawai yang mengurus, menguruskan uh, hal-hal koperasi dan kita boleh merujuk untuk kita melihat uh, supaya kita menjadikan koperasi-koperasi yang maju sebagai uh, satu rujukan yang boleh kita ambil pelajaran daripadanya saya mengambil uh, contoh koperasi uh, Iskandar Malaysia Berhak ...yang baru ditubuhkan tahun 14 November 2014, IM Co-op. Uh, operasi wilayah Iskandar Malaysia tumpuan kepada tiga teras strategik... ...yang saya tengok sangat bagus. Yang pertama ialah uh, golongan yang miskin dan memerlukan... ...maknanya ada fokus grupnya. Yang kedua, pembangunan negara terutama di Iskandar Malaysia... ...yang ini kalau boleh kita libatkan kooperasi... ...supaya menyertai uh, peringkat yang sampai kepada tahap pembangunan negara... Yang ketiga membantu memajukan kebajikan rakyat Johor. Ini, ini yang saya maksudkan ialah fokus yang tersendiri dan dalam kegiatan yang dicadangkan dalam tempoh tiga uh, tahun, iaitu mewujudkan 150 rangkaian kedai harga patut uh, di beberapa lokasi Iskandar Malaysia. Ini menunjukkan bahawa uh, kalau kita boleh uh, tingkatkan uh, pembangunan koperasi ini, ia akan memberi satu manfaat yang sangat besar kepada ekonomi dan sosial masyarakat. Kemudian pada butiran 010700 Delivery Management Office yang dalam anggaran 2017 10juta 720000 tapi dalam anggaran 2018 722700 ringgit saja. Satu pengurangan jumlah yang sangat besar. Sedangkan kalau kita melihat kepada fungsi yang disebut merancang dan melaksanakan 12 projek National Key Economic Area di bawah sektor uh, pemborongan dan peruncitan dan lima projek national key result area iaitu NKRA kos sara hidup uh, yang melibatkan aktiviti mesyuarat lawatan seminar latihan harga barang dan lain-lain yang ini uh, mengapa uh, pengurangan sangat banyak sedangkan uh, fokus utama kepada kementerian ini ialah melihat kepada kos sara hidup kerana harga barang yang tidak menentu yang terpaksa pembeli-pembeli uh, yang melibatkan uh, harga yang tidak menentu uh, turun naiknya yang kedua ialah kerana kejatuhan nilai ringgit kita dan kerana perbelanjaan rakyat yang tinggi dengan sebab kos hari hidup ini dan juga pulangan pendapatan yang tidak berapa yang diperolehi mereka. Sepatutnya NKRA kos hari hidup ini diberikan perhatian jadi apakah dapatan-dapatan yang telah ditemui oleh pihak kementerian dan apakah penyelesaian kepada kos sara hidup rakyat. Kemudian yang akhir 060100 perolehan peluru ini adalah one-off anggaran baru 2018 500,000. Saya percaya ini melibatkan penguatkuasaan pegawai-pegawai yang mungkin kerana risiko yang ada yang terpaksa dibekalkan. Tetapi saya perlu juga mohon daripada Kementerian. Uh, untuk kita melihat bukan saja uh, kepentingan kepada perolehan pelu ini tetapi ada lagi perkara-perkara lain yang melibatkan pegawai-pegawai uh, kita ini mesti dilindungi ketika mereka menjalankan tugas kerana ini adalah uh, untuk kepentingan rakyat. Terima kasih Datuk Seri Pengurusi. Yeah.